Ni bagi ke apa? Ush, gila. Tengok dia bagi ke? Ya? Tengok. Ha tengok dia ogi dah. Abang Mui kita. Dia sponsor soft plastic. Lagi racun tu. Abang Mui kita sponsor soft plastic tu. Oh. Kita bakar beg, Ha ni seorang ah ni. Kayok dia rasa kena dry dah kot kata. Aku mal juga pasal form tak dapat. Okay, assalamualaikum, selamat pagi geng. Jumpa lagi dalam channel Zamringo Fishing. Okay geng, pagi ni kita nak turun dekat Lai Tau. Dekat Lai Tau ni dia apa, mangrove. Kawasan hutan bakau. So, kita cuba nak cari lah siapakah penghuni hutan bakau ni. So tadi baru pukul 7. Pukul 8 pagi ni kita turun ni. Master Muiz. Master Muiz. Pih sikit bujang ya. Ni masih bujang. Kalau Zabar kenal boleh. Pian. Omak ni. Oh, Omak. Lupa. Ni pun bujang kau ni. Tengok ni. Ni bujang. Eh, tapi lepas tu dah balik kahwin lah tu. Dia balik sengak-sengak. Okay, jom kita set up kayak. So, kita nak turun kat ni lah. Kat kalan depan ni. InsyaAllah tengok kalau ada hasil ni. So, mari kita habis balik geng. Okay, jom. Abang Adi kita. Lari. Abang Adi dah. Master guru. Okay, jom geng. Tak ni tu. Tak ni tu. Nanti pergi kot ni boleh kan? Okay, geng. Jom ancah. Kita tunggu geng tu. Tengah set up nak turun. Lancar ke pangkalan Sungai Itau. Jom kita tengok apa ada siang ni. Kita main area hutan bakau. Hutan bakau ni pangkalan Sungai Itau. Okay geng, so sampai nanti kita update tengok kalau ada hasil kan. InsyaAllah kita update ni. Jom geng, ciao. Okay geng, so kita terekas tengok. Kita main soft plastic. Woi. Ekor hilang weh. Ekor hilang. Ha? Boleh jadi kot. Hilang ekor. Gamak ambil ekor. Untung lah, tahu apa, tak beritahu kawan-kawan. Tahu lah, pengetin baru pun. Pasak tu. Cuba mak. MJ lah. MJ lah Tok Mak. Mana mau main. Nak perlu bantu lah. Oh. Strike. Allah lecut. Oh Allah. MJ tu. Hai mak. Oh, ye. Tak lekat kita punya hari. Apa wala ni? Slide kerapu boleh lah.
bagi lesen kapu lu. Tak gumpal, tak gumpal. Janji tak gumpal. Ya, strike kapu boleh lah. Abang tak gumpal. Abang nak cari sekat merah. MJ mak janda. Okay geng, kita nak masuk pot darah. Ha, ni dia utama kau. Kita masuk. Oh, kena buang. Ha, ni tua mangrove ni. Ha? Apa mai buat tua ke mangrove ke apa? Kamu mai buat tua lah. Ni punca dah ni. Ni. Dia bawa habis masuk dah ni. Semua dah kan boleh kan dah. Dia je. Kena layung juga. Kita malah nak kelak layung. Ikut kuat supir mangrove. Dia bawa main ni. Apa hari ni kita perkenalkan ni lah mangrove Langkawi. Nampak nak tahu. Ha, kalau nak booking mangrove boleh bagi tahu kita bawa. Track dah dapat dah. Saya kerapu. Main lah besar sikit. Saya borong tu. Lepak elu lah. Boleh lah geng. Dah hasil, dah hasil. Boleh kapu, kapu. Orang nak cari. Nak cari root. Oh patah root. Root patah. Dia punya kaki dah ni. Baling-baling patah kena ni. Dah last tadi pula tu. Aduh. Sini. Ha? Rod tak apalah, patah dah. Dapat mesin tak apalah. Ba. Saya so, rescue. Saya baiklah ada mak bet. Buat mak bet. Arak ada ni. Lokasi sah. Dah main tengok. Search and rescue. Arak ada hasil lah. Oh ni tempat ni. Tempat jatuh. Tempat kejadian. Kita try main cari arak ada rezeki lah. Yelah seradik kot. Aduh. Tidak tak lena. Tapi kalau tengah laut kita bye-bye lah. Sebab kita tengok tempat ni boleh. Boleh ni. Ada harapan lah. Ada harapan boleh cari. Malam si Omak dapat jenak depan luar kat boy tu. Berputih tu. Hanyut lah. Tanya lah. Ha ni area ni. Dia pokok ni. Ambil pokok. Habis masuk ke dalam ni. Lebih kurang dari sini lah. Ha dari sini kan. Kucing belum sampai batu tu lah. Sebab ayak pun dia tak deras sangat. Ha ayak tak laju lah. Ha area tu kan. Ambil ke kanan sikit. Ambil ke sini. Sebab dia jatuh ke area tu, mungkin dia takut malah ayat surut, takut dia bawa ke belakang. Haa, area tu. Jangan pergi ke darat sangat, dia main ke sini sikit, dia sampai ke darat. Haa, area handuk tu betul lah.
Ah sikit ambil itu lah, ambil dalam 3 4 meter. Dekat 4 meter 5 meter lah. Kita malah kalau nampak malah kita terjun dah. Tak pasal tak nampak, masalah kita tak nampak, kita nak cari lagi. Kalau kalau kita selam dalam 1 meter tu nampak eh. Tu kita sah rescue tengok. Kuat-kuat dah. Kalau kalau cuba nasib kalau ada tu rezeki lah. Atau mesin dah mesin. Jatuh kan air dah nah. Ni ah. Dia ada ni lah. Air jenis. Air jenis ah. Dia pergi ronda dulu lah. Datang. Jumpa lah. Alhamdulillah. Syukran. Syukran. Di depan tak ada. Belakang. Ha? Belakang lah. Tu dia. Seradik boh. Alhamdulillah. Tak sia-sia. Tak sia-sia. Tak sia-sia. Masih baik lah.